Hello friends, welcome to the Foy Kaha. We get in here, Kebo. I need Buddha Sunni Panawa. Parakati Jack Dai. Get a body boy brown. The old Fuza can attack the boy head, tag by the wool. Get there. Go home on left for the fire. I'm left. So slide up young, tag me blue boy and paha. Get it all slams, they get all. Stop my stay on up for the legacy. Get. Kau satu mak kau korau tay mahim soha gan big kenapa itu mak kah tu keba kita no sok payah no tujuh bawa ke muncul di dalam itu mak ke mak mak muncul dah dan no pro dah ke dalam itu ni video payah di sana. Okay, yau no kali ni bra. Ke ah. Kini sak mak aku senapai tih ha. So pemain ini dress pun selesai aku. Dari dari mahu show ni ya. Oh bukan bintang tung tung oh. Ma. Ma. Hoi. Ma. Nono foto buat nak ay. Oh. Hele. Da. Da. Ah. Acha. Tante alat itu dia buka di papa mahu show kan ah. Kebab jauh sak ma. Sak mau, boh aku sih nai. Kita ke mui kanto yau tumi. Tuh, sak ke mangsa to bunai. Hole. Kemarin rom moro sekui kok payah. Ani umhai, umhai show nai kukar bay. Kita supaya mau coba sabar lu tang ni. Coba mui coba dress lah ya mani. Mui show ni rai tung sah, siapa kau mah dah tung ya? Kesan sak mah mui ni ha mui ni ke aku sih ni show pun dia kari ni, biar main tu sak mah wah nolai yang mah, jadi ke mui kandok ko, mui ha, dia pas minit dia kari ha. Tuhan.
كي ابو مصلا بو بنا مانسو هي ما يرسل بها توك ما يسافر يه تروك هي زيرا بيسال يداي ما يسافر تو تابي تو هنا جاتني لا دوس لا يا روحا ازالي هروا فايني فايني سي بازي ها جاتا دا باستا بازي بيهارو ني فايمو فوزا باي سو فيس ها ادلا باسا دو نه ها كزنا هور كهام جود نايت فور سان ثاني دو برو تيلا روم لا رو بيا